الله رب العالمين وصلى الله وصلى الله على سيدنا محمد طه الامين وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا اكرم الاكرمين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلاً وانت يا حي يا قيوم تجعل الحزن إذا شئت سهلاً نسأل الله أن يكرمنا ويرزقنا نية الإخلاص في القول والعمل أما بعد أخلص النية لله تعالى مسلمين المسلمين ينسايك سهيب الله سبحانه وتعالى Marilah kita sama-sama mengikhlaskan terlebih dahulu niat kita semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah hari ini kita maju ke soalan yang ke-44 iaitu persoalan tentang tabarruk ha, ataupun dalam bahasa Melayu kita kita kata masalah ataupun persoalan tentang mengambil barakah. Maka apakah Ha, yang dikatakan sebagai mengambil barakah dan apakah hukum untuk kita mengambil barakah daripada para nabi ataupun daripada nabi kita sendiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun daripada perkara-perkara yang kita yakini ada padanya barakah seperti air zam-zam dan sebagainya maka kata pengarang mad dalilu ala jawazi tabarruk الجواب التبرك بالنبي واثاره جائز قال تعالى حكايه عن يوسف اذهبوا بقميص هذا فالقوه على وجه ابي ياتي بصيرا سوره يوسف الحديث الرسول قسم شعره ووزعه بين الناس ليتبركوا رواه الشيخان بيت Kata pengarang. Apakah dalil keharusan mengambil berkat ataupun mengambil ataupun melakukan perbuatan tabarruk? Baik. Pertama-tama sebelum kita pergi kepada masalah dalil, maka perlulah kita fahami bahawasanya hukum bertabarruk dengan asar Nabi sallallahu alaihi wasallam atau bertabarruk dengan selain daripada asar Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti kita bertabarruk dengan asar. Asar ni apa? Asar ni adalah peninggalan. Aa, seperti kita bertabarruk dengan asar para ulama. Aa, contohnya aa, jika seseorang dia pergi ke wilayah Fatani contohnya aa, maka dia pergi ke aa, telaga Sheikh Daud Al-Fatani diambil airnya dan meminumnya kerana mengharap agar air tersebut terkandung padanya barakah contohnya. Atau seperti kisah yang viral di Malaysia contohnya di mana ada sebahagian daripada manusia yang pergi ke Gunung Jerai untuk bertabaruk dengan telaga daripada kesan peninggalan Syekh Abdullah Kumairi. Dikatakan Uh, seorang ulama yang besar daripada Yaman uh, yang datang daripada keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mengislamkan raja uh, pertama di tanah Melayu ini uh, dan beliau itu bermukim uh, di Gunung Jerai, ada padanya masjid dan ada padanya telaga. Uh, lalu sebahagian daripada kita umat Islam yang pergi naik ke Gunung Jerai. Ha, mereka mengharap ha, supaya mereka dapat bertabaruk dengan kesan-kesan ha, peninggalan ha, daripada ha, almarhum Sheikh Abdullah Kumairi ha, atau apa-apa sahaja perbuatan yang mana ada padanya mengharap barakah ha, maka apakah ha, hukumnya? Hukumnya adalah harus. Hmm, hukumnya adalah harus di mana semestinya apabila kita melakukan perbuatan tabarruk atau seumpama dengannya seperti yang telah kita jelaskan dalam masalah tawassul contohnya ataupun uh, seperti yang telah kita jelaskan tentang isti'anah uh, dan seperti yang kita telah jelaskan tentang uh, masalah istirahatah uh, semua perkara ini saling berkait dengan kefahaman yang satu iaitu apabila kita melakukan tawassul contohnya kita berdoa dengan menyebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti khutbah di negeri Selangor setiap kali kita mendengar khutbah pasti khatib akan menyebut Allahumma inna natawassalu ilaika binabiyyikal amin wa bisifatikal uzma jadi tawassul menyebut nama nabi atau dia tawassul dengan amalan soleh atau dia tawassul dengan nama wali dan sebagainya mengharap agar dengan menyebut nama wali itu, dengan menyebut nama Nabi itu ya. yang mempunyai barakah padanya, yang mempunyai kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, maka diharapkan Allah Taala mengampuni kita, diharapkan Allah Taala menjauhkan balak daripada kita, mengharapkan Allah Taala memberi kesembuhan kepada kita. Apakah hukumnya harus? Kita dah jelaskan dari dalil sebelum ini. Begitu juga selain daripada tawassul seperti istighathah dan isti'anah memohon pertolongan Ha, kepada makhluk makhluk itu tidak menjadikan seseorang itu syirik kerana makna tawassul, makna tabarruk, makna istighathah dan makna isti'anah itu adalah jauh beza dengan makna ibadah. Ha, ibadah ni ialah aqsa ghayatul khusyu' wal khudu' ataupun sebahagian ulama kata nihayatut tazallul, kemuncak ketundukan sehabis habis penyerahan. itu baru namanya ibadah. Kalau semata-mata kita minta tolong. Ha, contohnya kita minta tolong kepada kawan kita atau sebahagiannya yang yang viral baru-baru ni minta tolong kepada malaikat atau selain daripadanya tidak menjadikan seseorang itu syirik. Ha, semata-mata mohon pertolongan tidak menjadikan seseorang itu syirik melainkan sekiranya melainkan sekiranya dia aa, meminta pertolongan dengan meyakini sesuatu yang diminta tolong itu adalah pencipta. Ha, yang mencipta, yang menjadikan manfaat dan mudarat. Ha, dan barulah ha, dia dikira sebagai orang yang telah melakukan syirik. Begitu juga dalam masalah tabarruk. Ah ha, apabila seseorang dia bertujuan mengambil barakah. Ha, padanya, contohnya dia mengambil barakah daripada air zamzam ataupun dia mengambil barakah daripada Kaabah. Uh, eh yang mana dalam al-Quran menyebut tentang uh, Kaabah itu barakah, uh, Makkah itu barakah, uh, Madinah itu barakah, uh, masjid itu barakah, Masjid Nabawi itu barakah, ah uh, air Zamzam itu barakah. Uh, Makam ataupun Hijir uh, Ismail, maqam Ibrahim itu ada padanya barakah. Uh, maka mengambil barakah yang mana bertujuan barakah itu sebagai wasilah, uh, sebagai wasilah kepada sesuatu. Contohnya wasilah kepada kesembuhan atau wasilah kepada uh, keberolehan manfaat atau wasilah kepada uh, menghilangkan mudarat contohnya. Kalau-kalau dia musim batuk contoh macam sekarang musim panas musim batuk maka dia doa dengan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan berkat air zam-zam ni maka hilanglah batuknya. Aa, dan kita dah jelaskan tentang masalah sebab dalam Islam sebab itu terbahagi kepada dua. Ada sebab yang kita nampak relation aa, seperti makan ubat baik sakit dan juga ada sebab yang kita tak nampak relationnya tetapi ianya wujud seperti kewujudan aa, barokah pada izam-zam contohnya. Maka izam-zam itu kalau dikaji aa, tidak ada ubat batuk dalamnya, aa, tapi boleh jadi seseorang jika dia, dia minum air zam-zam dan dia mengharapkan air zam-zam itu menjadi penawar baginya dan berlaku dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah Taala menciptakan kesembuhan pada air zam-zam itu maka jadilah ia sembuh jadi sembuhnya itu bukan dengan sebab air zam-zam pada asalnya tetapi dia sembuh itu dengan penciptaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala hanya air zam-zam itu wasilah wasilah ni apa wasilah ni jalan sebab Bukannya wasilah itu adalah ilah pencipta. Wasilah itu adalah perantaraan. Perantaraan kepada kesembuhan adalah ubat. Perantaraan kepada kenyang adalah makan. Perantaraan kepada kepada mengantuk eh, kepada tidak mengantuk segar itu adalah tidur. Maka tidak menjadikan seseorang yang dia menjadikan asbab-asbab ini sebagai perantaraan kepada keberolehan sesuatu menjadikan dia syirik kepada Allah Subhanahu wa taala sedang Allah taala berfirman wa betahu ilaihil wasilah aa, carilah apa-apa sahaja wasilah yang boleh aa, mendapatkan sesuatu daripada Allah Subhanahu wa taala maka di sini kita katakan kalau contoh orang tu dia nak berdoa direct kepada Allah silakan dan kalau orang tu nak berdoa melalui wasilah perantaraan Contohnya dengan menyebut salawat kepada Nabi Menyebutkan salawat syifat kepada Nabi Tidak menjadikan seseorang itu syirik Maka tidak boleh seseorang yang jika dia nak doa direct kepada Allah Tak mau bertawassul dengan Nabi Maka dia menghukumkan tawassul dengan Nabi itu syirik Tak boleh Kerana apa? Kerana Orang yang melakukan tawassul Tuhannya juga Allah Dia menyembah Allah SWT dia meyakini bahawasanya Allah tidak seperti makhluknya. Dia meyakini bahawasanya Allah itu bukan jisim yang ada saiz, yang ada ukuran padanya. Dia meyakini bahawasanya Allah itu tidak bertempat, tidak berarah atas bawah kiri kanan dan nakam sebagaimana kewujudan berhala-berhala yang disembah. Ha, maka Allah subhanahu wa ta'ala tidak seperti makhluknya. Dia meyakini iman yang sama. Ha, maka tidak boleh seseorang kata, oh Tawassul itu menjadikan seorang itu syirik kerana syirik itu menjadikan sekutu bagi Allah. Tidak ada orang yang bertawassul dia menyekutukan Allah dengan sesuatu. Dia hanya beramal dengan sebab. Ha, maka begitu juga dengan tabarruk. Apabila ha, kita katakan hukum tabarruk itu harus kerana apa? Kerana <coughs> dalam Islam tabarruk itu adalah sebab juga. Ha, sesuatu yang diambil barakah daripadanya itu adalah sebab. Maka warid dalam banyak hadis dan dalam banyak asar para sahabat mereka melakukan tabaruk. Aa, di sini kita faham bahawasanya hukum tabaruk itu adalah adalah harus. Aa, maka apakah dalilnya? Pertama, pertama pengarang menukirkan satu dalil yang sangat ampuh. Aa, dalil yang sangat sangat ampuh supaya kita faham tentang masalah ini. Okay? Kata pengarang, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Yang mana Nabi Yusuf alaihissalam apabila mengetahui bahawasanya ketika itu Nabi Yusuf telah pun menjadi menjadi di kalangan orang-orang atasan yang mana setelah Nabi Yusuf AS dipenjara penjara, sebagaimana kita tahu dalam kisah Nabi Yusuf AS maka Nabi Yusuf telah pun menjadi tahap pemimpin dan setelah daripada itu Nabi Yusuf AS berjumpa dengan maknanya adik-beradiknya, saudara-saudaranya datang kepada Nabi Yusuf AS dan Nabi Yusuf memaafkan perbuatan-perbuatan mereka yang telah lakukan kepada Nabi Yusuf AS. Maka Nabi Yusuf AS mengetahui keadaan ayahnya iaitu Nabi Ya'qub AS atau dalam bahasa mereka disebut Jacob. Nabi Ya'qub AS, Jacob ataupun kalau dalam bahasa Yahudi dipanggil Israel Maka kita tak boleh kata Israel itu adalah Israel itu adalah jahat. Kerana pada asal Israel itu adalah nama bagi Nabi Yaakub alaihi hmm. Maka Nabi Isra, uh, Nabi Nabi Yaakub adalah Nabi Israel panggil Nabi Israel dalam bahasa mereka. Uh, tapi mereka itu adalah Bani Israel, descendants of Israel. Uh, maknanya susu galonya itu adalah Yahudi. Uh, bukan Islam eh? Yahudi, Jews. Ha, uh, Jews Yahudi. Tapi Yahudi ni sekarang di associate dengan agama Judaism. Uh, agama mereka lah. Uh, agama mereka yang lari daripada dasar-dasar Islam. Uh, mereka tidak mengikut ajaran Nabi Yaakob dan Nabi Yusuf AS. Ha, uh, maka daripada uh, kisah ini kita faham bahawasanya apabila Nabi Yaakob AS itu mengetahui tentang Uh, apa yang berlaku kepada Nabi Yusuf AS uh, sebagaimana pendustaan uh, adik-beradiknya kecuali uh, bin yamin adik yang paling kecil maka yang lain itu saudara-saudara Nabi Yusuf ini berpakat untuk berdusta kepada ayah mereka bahwasanya Yusuf telah mati uh, dibaham serigala uh, kemudian ditunjukkan uh, pakaian uh, yang telah dilumuri dengan darah binatang uh, maka apa yang berlaku kepada Nabi Yusuf AS itu sebagaimana yang telah kita ketahui maka apabila ayahnya Nabi Yaakob AS mengetahui tentang kehilangan Nabi Yusuf AS ataupun kewafatan pada ketika itu mereka berdusta kepada ayah mereka mengatakan Nabi Yusuf telah wafat maka apa berlaku Nabi Yaakob AS menangis dan menangisnya itu sehingga Uh, tidak dikatakan nabi Yaqub alaihissalam itu buta. Uh, kita tak kata dia buta tetapi uh, penglihatannya tidak seperti penglihatan uh, yang normal. Uh, akibat daripada tangisan itu. Maka setelah Nabi Yusuf tahu perkara tersebut. Apabila Nabi Yusuf tahu perkara tersebut, maka Nabi Yusuf alaihissalam Nabi Yusuf alaihissalam uh, mengirimkan jubahnya. Uh, mengirimkan pakaiannya. Uh, mengirimkan pakaiannya Baik uh, Bila kita sebut komis uh, Komis ni pakaian lah uh, baju. Okay, baju Kalau dalam bahasa Arab Bila kita sebut komis ni uh, Maknanya yang orang Melayu faham jubah ni uh, Kalau dalam bahasa Arab Bila kita sebut komis Maknanya yang orang Melayu faham jubah Macam yang saya pakai ni uh, Tapi kalau jubah Kalau jubah dalam bahasa Arab Jubah ni lapisan kedua yang biasa kita tengok khatib solat tu Eh sorry khatib tengah sampaikan Khutbah tu kan dia ada pakai satu lagi Lapisan luar Macam blazer macam kot tu Tapi itu dia panggil jubah yang panjang tu kan Aa, Ataupun imam-imam Setengah bilal Di masjid-masjid mereka ada <coughs> Jubah tu okay, Yang melapisi pakaian yang Yang di dalamnya Itu baru jubah Orang Melayu faham jubah ni yang ni lah Aa, Yang pakaian yang labuh tu namanya jubah. Ala hal tak tak ada menjadi masalah apa-apa. Ala maksud daripada cerita ni Nabi Yusuf alaihissalam kirimkan kata kepada saudara-saudaranya, ambillah pakaian ku ini. Ha? Kemudian letakkan letakkan baju aku ini kepada wajah ayah. kepada wajah Nabi Yaqub alaihissalam yakti basirah maka pasti akan pasti akan dia boleh melihat kembali yakni jelas kembali penglihatan Nabi Yaqub alaihis salam baik di sini di sini jelas dan nyata crystal clear ha, crystal clear tentang masalah beramal dengan sebab yang kita sebut tadi benar tak kalau kita tengok apa kaitan pakaian Nabi Yusuf AS. Pakaian? Pakaian Nabi Yusuf? Pakaiannya itu ambil kemudian letak ke wajah ayahnya ha, kembali balik penglihatan. Ha, ini perubatan perubatan moden ni pun tak boleh explain ha, apa kaitan pakaian letak kat muka ha, mata kembali jelas melihat ha, tak ada kaitan pada asalnya ha, pada asalnya tidak ada kaitan <laughs> kerana golongan yang tidak memahami mereka hanya faham sebab itu hanya dalam bentuk sebab yang zahir ha, macam kita sebut tadi makan kenyang minum hilang dahaga tidur segar ubat makan ubat sembuh maka itu sebab yang zahir dan mereka ini hanya memahami sebab-sebab yang zahir. Aa, kerana mereka tidak diberi kefahaman oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memahami bahawa sebenarnya ada sebab-sebab yang batin. Macam mana kita syarah sebelum ni. Antara sebab batin ialah contoh dalam ayat seribu dinar. Wa mayyat taqillah ya ja'allahu makhraja. Maka Allah Ta'ala kalau orang yang bertakwa ni Allah Ta'ala pasti akan berikan jalan keluar wa yarzuquhu min haythu la yahtasib akan berikan rezeki daripada jalan tak disangka. Ha, ataupun dalam hadis nabi ubatilah sakit kamu ha, dengan sedekah. Maknanya itu sebab yang kita tak boleh nak evaluate benda tu, nak buat satu bukti yang empirical ha, bahawasanya ada kaitan, tak boleh memang tak boleh. Ha, tetapi kita meyakini benda tu ada. Ha, kerana benda itu berlaku dengan ciptaan Allah, dengan izin Allah. Kalau Allah Ta'ala tak izin sadaqah tu jadi penyembuh pada kita, tak jadi juga. Ha. Hatta ubat pun, ubat pun yang kita yang kita yakin bahawasanya ubat Panadol itu adalah untuk demam. Ha, contohnya kan. Kita yakin ubat Panadol adalah untuk demam contohnya. Ha, ubat metformin untuk kurangkan gula bagi orang yang kencing manis. Contohnya. Maka itu sebab. Tapi boleh jadi orang tu telan sampai sepapan penedol. Tak baik juga demam dia. Boleh jadi dia telan sepapan antibiotik. Tak baik juga batuknya. Ah ha, boleh jadi dia telan Ah ha, sebanyaknya metformin. Tak juga berkurang gula dalam badannya. Ha, maka itu yang kita faham. Bahawasanya ubat pun. Kalau Allah Ta'ala tidak izin ubat tu menyembuh. Tidak menyembuhlah dia. Kalau Allah izin sembuh, sembuhlah dia. Ah ha, maka di sini, Ayat ini jelas ha, menunjukkan apa faedah pada asalnya Nabi Yusuf AS berikan jubahnya, komis dia tu, pakaian dia tu kepada, kepada saudaranya supaya bawa balik pulang kepada ayahnya, letakkan di wajahnya, lalu pasti akan kembali. Ha, sebab ini adalah dialog Nabi Yusuf kepada Allah Ta'ala hikayatkan dialog Nabi Yusuf kepada saudaranya. Ha, Izhabu biqamisi hadha fa'alquhu ala wajhi abi Ya ti Kamu bawa lah pakaian ni, letak kat muka ayah, pasti akan kembali. Ha, ya tu eh, pasti akan kembali. Ha, penglihatannya, yang ni boleh melihat semula dengan dengan jelas. Apa kaitan pakaian dengan sembuh mata? Ha, kalau kita sekarang pun kena pergi katarak, kena pergi bedah. Kan? Kalau orang rabun kena buat apa nama tu? Lasik sejeri kan? Laser pakai spek. Apa kaitan ha, pakaian tu dengan kembalinya penglihatan. Clear balik penglihatan. Apa kaitannya? Tak ada kaitan pada asal. Tetapi, apa yang disimpulkan oleh para ulama ialah jubah Nabi Yusuf AS adanya pada, ada padanya barakah. Ha, ada padanya barakah. Bukan kerana baju itu, bukan kerana baju itu baju, tapi kerana baju itu adalah baju Yusuf AS Ah, ha. kerana baju yang diberikan itu bukan baju saudara-saudaranya, tetapi baju Yusuf sendiri. Ah, ha. kerana apa? Kerana Yusuf itu seorang nabi. Ah, ha. Yusuf itu adalah seorang nabi. Maka Yusuf adalah seorang nabi yang mana Yusuf AS ada barokah padanya, ada kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka barokah itu ada pada pakaian kerana pakaian itu dipakai oleh Yusuf alaihissalam. Ha, maka sudah tentu, sudah tentu ada barokah padanya. Maka kerana itulah Nabi Yusuf alaihissalam memerintahkan untuk diberi komis, bukan memerintahkan supaya diberi ubat. Aa, kerana Nabi Yusuf a.s. tahu pada jubah baginda itu ada barakah padanya untuk ayahnya. Yang akan mengembalikan penglihatan ayahnya dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan ciptaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan Nabi Yusuf meyakini bahawasanya bajunya itu adalah Tuhan yang menyembuhkan mata. Tak mungkin Nabi Yusuf a.s. seorang mukmin seorang nabi meyakini bahawasanya baju itu adalah penyembuh. Tuhan yang menyembuhkan mata. Bukan. Tapi Nabi Yusuf meyakini jubah baginda alaihissalam itu adalah sebab kepada penyembuh, kepada kesembuhan mata ayahnya. Dan boleh jadi seseorang yang mengingkari perkara ini, dia berhujah, dia kata bahawasanya itu adalah mu'jizat Nabi Yusuf alaihissalam. Kita katakan ya, benar ia adalah mu'jizat Nabi Yusuf alaihissalam kerana ia perkara yang mencari adat. Maka kalau mukjizat Nabi Yusuf AS, pakaian baginda itu menyembuhkan mata ayahnya kerana mukjizatnya baik kembali kepada asal mukjizat itu siapa yang beri Allah Subhanahu Wa Taala mukjizat itu berlaku dengan izin siapa izin Allah berlaku dengan ciptaan siapa dengan ciptaan Allah Haa, maka apabila mereka berhujah bahawasanya itu mukjizat Maka kita boleh counter balik. Bukankah Nabi Yakub juga adalah mukjizat Nabi Yakub juga adalah seorang nabi? Bukankah Nabi Yakub juga seorang nabi yang mempunyai mukjizat? Kenapa tidak digunakan mukjizat baginda untuk menyembuhkan mata baginda sendiri? Kenapa perlu kepada mukjizat Yusuf alaihissalam? Itulah relationnya kerana kita nak menunjukkan, para ulama nak tunjukkan bahawasanya ada suatu perkara dalam Islam ini yang dipanggil elemen barakah dan barakah itu berlaku dengan mukjizat ya benar kita katakan mukjizat itu berlaku dengan sebab uh, sorry barakah itu berlaku dengan sebab mukjizat tetapi dengan izin Allah ha, dengan izin Allah begitu juga kalau seseorang mengambil barakah daripada wali pada orang-orang yang soleh contohnya berlaku dengan karamah wali itu ha, berlaku dengan karamah wali itu Maka karamah ini benda yang kita wajib imani sebagaimana yang disebut dalam kitab-kitab para ulama seperti Imam Abu Ja'far ja Al-Tahawi dalam kitabnya Akidah Al-Tahawiyah bahawasanya kita mengimani bagi awliya itu ada karamah baginya. Sekiranya awliya itu dia tiada karamah pasti Allah Ta'ala tidak menukilkan tentang uh, kisah lelaki yang telah kita sebutkan pada sesi yang lalu uh, iaitu Asif Ibn Barqiyah uh, yang mana dialah yang membawakan Uh, singgah sana Balqis uh, Di hadapan Nabi Sulaiman Alayhi uh, salam Sedangkan Asif itu dia bukan Dia bukan uh, Dia bukan Nabi, dia adalah wali uh, Maka Asif bawa uh, Asif bawa Singgah sana Balqis menunjukkan bahawasanya Bagi wali Ada karamah uh, Iaitu perkara yang mencari adat Tetapi berlaku pada wali mukjizat perkara mencari adat yang berlaku pada nabi bezanya berlaku pada siapa berlaku pada nabi atau berlaku pada wali kalau berlaku pada wali namanya karamah kalau berlaku pada nabi aa, namanya mukjizat kalau berlaku pada orang-orang kafir atau orang yang sesat namanya istidraj aa, namanya istidraj maka muslimin dan muslimat dirahmati Allah moral daripada uh, ayat ini maknanya kita faham bahawasanya pada pada, pada pakaian baginda alaihi salam itu ada padanya ada padanya barakah dan berlaku kesembuhan pada mata Nabi Yaqub alaihi salam itu adalah dengan izin daripada Allah dengan sebab barakah daripada pakaian Nabi Yusuf alaihi salam. ini menunjukkan adanya elemen ada elemen barakah dan selain daripada itu Ha, selain daripada itu, ulama juga mengemukakan hujjah. Ha, ulama juga mengemukakan hujjah yang diambil daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari ha, dan Imam Muslim bahawasanya pada musim Haji Wada' Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam telah pun ha, memotong rambut baginda, mencukur rambut baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan telah me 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 mengklaim kuku, telah memotong kuku baginda, ha, dan kemudiannya mengagih-agihkannya kepada para sahabat, ha, agihkan rambut dan agihkan kuku. Baik soalan dia, kenapa Nabi nak agih agihkan rambut dan nak agihkan kuku? Ada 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 ke orang makan rambut dan makan kuku tak ada. Jadi kenapa Rasulullah agihkan kuku? Kalau untuk buang, baik Rasulullah suruh sahabat yang cukur rambut dan sahabat yang ambil kuku tu buang. Uh, tapi arahan Nabi bukan buang. Arahan Nabi ialah agihkan. Uh, Nabi kata, Nabi SAW kata kepada Abu Talha. Abu Talha ni lah yang uh, diberikan uh, yang diberikan apa nama rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka Nabi kata kepada Abu Talha, faqal iqsimhu bainan nas. Agihkan rambut ni kepada manusia. agihkan rambut ni kepada manusia. Maka di sini kita faham bila mana ditauzi'kan, diagihkan rambut Nabi SAW. Ada sebahagian sahabat dapat selai. Ada sebahagian sahabat dapat dapat dua helai. Ada sebahagian sahabat dapat yang panjang. Ada sebahagian sahabat dapat yang dapat yang pendek. Maka apa apa dia punya reasoning Rasulullah bagi rambut adakah nak makan makan dapat rambut makan tak para sahabat mengambil rambutnya rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu para sahabat mengambil rambut Nabi itu sebagai asbab pada barakah asbab kepada barakah dari mana datang cerita asbab kepada barakah ni maka para para ulama meriwayatkan suatu kisah Daripada kisah Khalid Al-Walid ha, Khalid Al-Walid Yang mana Khalid Al-Walid ini Kisahnya diriwayatkan oleh Imam Al-Bayhaqi Dalam kitabnya Dalailun Nubuwah Dan diriwayatkan oleh Al-Hakim Dalam kitabnya Al-Mustadrak Dan selain daripada mereka Dengan sanatnya Bahawasanya Khalid bin Walid yang mana kita tahu Khalid Al-Walid ni adalah seorang yang senjasa pergi jadi panglima perang. Suatu ketika Khalid Al-Walid dia perang, perang itu dipanggil Yaum Yaumul Yaumul Yarmuk, perang Yarmuk. Perang yang masyhurlah bagi Khalid Al-Walid, perang Yarmuk. Maka perang Yarmuk ini Khalid Al-Walid pergi pada peperangan ini dan berperang dan sewaktu berperang jatuh kopiahnya Topinya itu, kopiah lah kita panggil kopiah Atau dalam bahasa Arab panggil kolansuah Jatuh dia punya kopiah dia, kolansuah dia Pada peperangan itu Maka Khalid al-Walid dia panglima, dia bos paling besar lah waktu tu, Kalau dalam peperangan Maka Khalid al-Walid memerintahkan askar-askar yang pergi perang dengannya itu Supaya mencarinya, oklubuha kata dia Carilah kopiah aku tu. Ha, maka kata mereka falam uh, kata katanya rawi al hakim dan juga al baihaqi falam yajiduha mereka tak dapat cari cari, cari tak jumpa cai-cai tak jumpa kemudian diminta balik dia di, disuruh lagi summa talabuha kemudian cari lagi ha, fawajaduha maka mereka dapati mereka jumpa uh, kopi ahli awalit ni maka ditanya para sahabat tak para tentera ni tanyalah kepada Khalid Al Walid ha, kan dah kenapa bersungguh sangat cari kopiah tu kopiah tu kopiah lah macam kita kata tadilah jubah tu jubah tapi jubah ataupun pakaian Nabi Yusuf AS tu bukan sebarang jubah ia jubah yang dipakai oleh Nabi Yusuf ha, kalau setakat jubah boleh dibeli mana-mana yang pakaian boleh dibeli mana mana. Ha, macam contoh kita lah kita kan? setelah ayah kita meninggal, contoh setelah mak kita meninggal, ada sebahagian daripada kita yang menyimpan kenangan. Ha, mungkin dia simpan kain plekat ayah dia, mungkin dia simpan uh, pakaian ibunya, pakaian ayahnya, atau jam yang ditinggalkan oleh ayahnya, atau apa-apa sahaja peninggalan ayahnya supaya mengingatkan kepada ayahnya. Ha, maka kalau orang tanya, ish, apalah kau ni pakai jam buruk ni. Tukar-tukarlah jam baru. Ha, maka kita kata, jam itu bukan sebarang jam. Jam itu dia associated dengan ayah dia. Ha, ad adalah dia punya kenangan dia. Ha, begitu juga pakaian itu. Yang Nabi Yusuf AS tadi, pakaian itu bukan sebarang pakaian. Pakaian yang dipakai oleh Nabi Yusuf AS. Maka kopiah Khalid Al-Walid pun, kualan suah Khalid Al-Walid pun, bukan sebarang suah. Aa, kerana bila ditanya oleh tenteranya Kenapa dah nak cari sangat kopiah Tolong suah Kopiah boleh beli mana-mana Cerita -mana. kopiah hilang kan Boleh beli mana-mana Tapi kita kena ingat kopiah tu kadang-kadang adalah Pemberian Gurunya contoh seorang ulama besar Yang berikan kopiah padanya Dipakaikan padanya Adalah dia punya Dia punya associated tu Association dia dengan sesuatu perkara yang lain Haa kan Maka kata Khalid awal ini ni Kopiah bukan sebarang kopiah Kata Khalid Al-Walid Ini ha, dalam riwayat Al-Bayhaqi Dan riwayat daripada Al-Hakim dalam Mustadrak ha, Kata Khalid Al-Walid Suatu ketika Rasulullah melakukan umrah Maka Rasulullah ha, Cukur rambut baginda Sallallahu alaihi wasallam Potong rambut baginda Maka Para manusia pun ambil ha, Rambut-rambut menghampiri Rasulullah untuk ambil rambut-rambutnya ha, Maka Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam bahagikan rambut dan Khalid Al Walid dapat ha, daripada pemberian itu rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Khalid Al-Walid meletakkan rambut itu dalam kopi hadis ha, dalam kolam suah dia dalam kopi hadis maka kata apa Khalid Al-Walid kata apa ha, ni ni adalah lafaz Khalid Al-Walid sendiri cakap ha, dalam kitab dalam ilun nubuah dan kitab al-mustadrak boleh cari okey katanya Khalid al-wali apa falam ashad qitalan tidaklah aku menyaksikan peperangan ataupun menghadiri peperangan pergi perang wahiyama'i dan kopiah itu yang ada rambut Rasulullah di dalamnya bersama denganku illa ruziqatun nasra Melainkan aku direzekikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Persoalan dia. Ha, persoalan dia. Bila Khalid Awali cakap macam ni, adakah Khalid Awali jatuh syirik? Ah, ha, kerana hujah mereka yang di luar sana yang tidak menerima amalan tabarruk ni, mereka kan kata ini syirik. Tapi bila kita sebut cerita Khalid Al-Walid, ah, dia tak berani nak kata apa, lalu dia akan kata, oh hadis ini do'if. Kisah ini uh, do'if atau kisah ini uh, ah, ha, kerana mereka ini dikenali ah, ha, daripada dulu lagi ah, ha, yang mana mereka bab mendo'ifkan hadis dan memaudu'kan hadis, mereka kalau tak kena dengan selera dia, tak kena dengan pegangan dia, maka mereka akan mudah untuk daifkan hadis dan maudhu'kan hadis. Maka kita katakan tidak hadis ini pertama kita dah sebut diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dalam Dalail Al An-Nubuwah dan diriwayatkan oleh Al-Hakim dalam Al-Mustadrak. Bahkan hadis ini ha, dihukumkan sahih oleh Al-Syeikh Habibur Rahman Al-A'zami ha, dalam ta'liq dia terhadap kitab Al-Matalibul Al Aliyah. Ha, dan dia berkata, Qala al-Busiri, Imam Busiri yang terkenal dengan Qasidah. Ha, yang terkenal dengan Qasidah Ya Rabbi Bil Mustafa Balik maqasidana tu. Okay. Maka Qala al-Busiri Rawahu Abu Ya'la bi sanadin Sahih. maka hadis ataupun Athar Khalid al-Walid ni diriwayatkan oleh Abu Ya'la dengan Sanad yang Sahih dan Imam Ibn Hajar Al-Haythami. Ha, Ibn Hajar dia ada dia ada Uh, tiga ibnu Hajar. Okey, kalau dalam dunia Islam ni ada tiga ibnu ibnu Hajar. Okey, maka yang pertama ibnu Hajar al Asqalani uh, yang buat uh, apa nama? Yang buat uh, syarahan uh, kepada Sahih uh, Sahih Bukhari, Kitab Fathul Bari. Okey. Yang kedua ibnu Hajar al Haythami. Yang ketiga al Haythami. Ha, maka Al-Haythami Al-Haythami berkata Rawahut Tabrani hadis ini ataupun asar ini ha, baik asar para sahabat juga dipanggil sebagai hadis ini dalam ilmu hadis kadang kita panggil asar kadang-kadang dipanggil sebagai hadis ha, Rawahut Tabrani maka hadis ini ataupun asar ini diriwayatkan oleh Al-Tabrani Wa Abu Ya'la ya Binahwihi Wa Rijaluhuma Rijalus Sahih maknanya periwayat-periwayat meriwayatkan kisah ini adalah sahih tidak dituan, tidak dicela ha, Dalam ilmu uh, Dalam ilmu hadis. apabila kita uh, Membincangkan tentang ilmu rijal Kadang-kadang uh, dalam ilmu rijal ni Ada sebahagian perawi uh, Dikatakan ini pendusta Ini kurang ingatannya Tapi bila sebuah rijal sahih Maknanya dipercayai periwayatan tersebut ha, Maka itu adalah Secebis daripada kisah Tentang orang yang mengambil tabarruk ataupun mengambil barakah. Antara kisah yang lain lagi, kita kena sebut tentang kisah-kisah yang diriwayatkan. Yang mana antara kisahnya lagi, ada kisahnya iaitu tentang pakaian juga. Itu kisah yang diriwayatkan daripada Asma. Daripada Asma, iaitu anak perempuan kepada Abu Bakr. Saudara kepada isteri Rasulullah SAW, Aisyah radhiyallahu taala annya maka kisah asma ini diriwayatkan oleh muslim dalam sahihnya dalam sahih muslim maknanya kisah ini adalah kisah yang sahih bahkan di bahkan disahihkan oleh imam muslim dalam sahih muslim Aa, maka kata imam kata imam muslim imam muslim telah mengeluarkan akhraj muslim fi sahih Uh, telah bawa keluar akan imam muslim akan hadis ini dalam sahihnya bahawasanya suatu ketika maula asma binti abi bakr telah berkata a uh, iaitu hamba disebut maula ni adalah hamba uh, asma uh, yang yang telah dibebaskan disebut maula ni maknanya hamba yang telah dibebaskan Maka hamba Asma yang telah dibebaskan suatu ketika dia meriwayatkan satu kisah tentang Asma. Kata beliau, An Maula Asma binti Abi Bakrin faqal. Akhrajat ilayna jubbatan tayalisatan kis uh, kisrawaniyah. Itu satu jubah uh, milik Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Jubah itu jubah uh, tayalisah kisrawaniyah. Dia bukan jubah Arab. Ha, dia jubah Arab. Okay, jubah daripada Fars. Laha labinatu dibaj wa farajaiha makfufan. Itu ha, tu dia ceritakan sifat jubah lah. okay, nanti kita cari terjemah yang tepat bagi kisah ini. Ala kuliah kita nak cerita tentang asma bawa keluar jubah Rasulullah yang pernah dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Asma, Wa qalat hadhihi jubbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanat inda Aisyah. Ini adalah jubah Rasulullah yang dahulunya ada dengan Aisyah. Aisyah simpan jubah tu. Falamma kubidat apabila Aisyah telah meninggal dunia qabattuha wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yalbasuha Uh, maka bila Aisyah wafat, maka jubah itu berpindah tangan kepada uh, Asma. Uh, maka kata Asma, wakana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yalbasuha. Nabi pernah pakai jubah. Fana hnu nagsiluha lil marada. Maka kami ambil air nagsiluha itu maknanya uh, basuh jubah itu maknanya um, maknanya letakkan pada jubah itu air. Maka air yang turun daripada jubah itu diambil. kata asma. Lil maradah. Untuk orang-orang sakit. Dah kenapa ambil air, basahkan jubah. Kan? Ambil air daripada jubah tu. Lil maradah untuk orang sakit. Nastashfi biha. Kami mengharapkan air yang diambil tu jadi penyembuh kepada sakit kami. Wa fi riwayatin dalam riwayat yang lain disebut naghsiluha lil marid minna. Kami basuh ha, jubah tu, ambilkan airnya untuk orang yang sakit di kalangan kami. Bayangkan tadi kisah jubah ataupun pakaian Nabi Yusuf AS. Warid dalam Al-Quran. Jelas dalam Al-Quran. Yang ni adalah kisah daripada pakaian Rasulullah Daripada hadis yang sahih riwayat Muslim. Tadi kisah rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Bagi orang yang akal mereka cerdik, mereka tidak perlukan banyak dalil dan tidak perlukan banyak hujah. Cukup satu hujah, cukup satu dalil untuk me menjadi sokongan bagi kebenaran sesuatu. Tetapi orang yang tidak dikurniakan akal yang sihat, maka bagilah sepuluh dalil pun. walaupun ada banyak kisah lagi yang kita boleh riwayatkan daripada sumber-sumber yang sahih. Tetapi kalau orang yang akalnya tidak sempurna, mereka pasti akan hadis sahih pun dia boleh sesatkan. Hadis yang sahih pun dia boleh daifkan. Hadis yang sahih pun dia boleh maudukkan. Akhirnya mereka kata, Qala al-Albani. Ha, tokoh hadis di kalangan mereka adalah Al-Albani Al-Albani itu adalah ultimate muhadis. Maknanya kalau disebut oleh Bukhari Disebut oleh Muslim ha, Disebut oleh Al-Haythami Disebut oleh Ibn Hajar al Asqalani, Disebut oleh Al-Tabrani Disebut oleh Al-Hakim Kalau Albani kata sahih, sahih lah Kalau Albani kata daif, daif lah Kalau Albani kata maudhuk, maudhuk lah Itu mereka ha, Itu mereka Jadi kepada orang awam hati-hati ha, jika ada hujah-hujah mereka yang disebarkan sebarkan dalam internet konon-kononnya betul lah hujah mereka maka kita lihat siapa yang buat komentar ha, kalau Albani tinggalkan kerana Albani itu tidak ada rutbah dia di kalangan para ulama muhadithin Albani tidak ada rutbah ha, beliau ha, di kalangan ulama muhadithin kerana beliau bukan muhadith hatta bukan al-hafiz dan juga bukan al-muhaddis. Maka muslimin dan muslimat dirahmati Allah daripada dua kisah ini yang disebut dalam kitab ini dan kisah yang telah kita riwayatkan tadi maka faham kita bahawasanya tidak ada salahnya untuk kita mengambil barakah ha, daripada Rasulullah daripada peninggalan Rasulullah seperti jika seseorang bertabaruk dengan asar rambut nabi contohnya atau bertabaruk dengan asar pedang nabi contohnya atau bertabaruk asar jubah nabi contohnya atau jubah fatimah atau serban nabi sallallahu alaihi wasallam atau naal nabi capal nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya tidak ada larangan dalam Islam bahwasanya tidak boleh bertabaruk bahkan anjurannya ada Aa, anjurannya ada dengan dalil-dalil yang kemas daripada al-Quran dan juga daripada hadis yang sahih maka ketahuilah hukum bertabarruk ha, dengan asar para nabi dan asar para wali dan asar para solihin itu adalah dianjurkan di dalam Islam bahkan dihukumkan harus dan ketahuilah jika ada yang menghukumkan tabaruk ini sesat dan syirik maka itu adalah mereka yang melampaui batas yang mana mereka itu sesungguhnya jahil tidak mengetahui tentang dalil-dalil mereka hanya berhukum mengikut hawa nafsu mereka sedangkan ramai para sahabat ramai para salafus salih yang mereka melakukan amalan tabarruk jika mereka kafirkan musyrikkan orang yang bertabarruk nescaya mereka telah musyrikkan Khalid al-Walid nescaya mereka telah musyrikkan Asma bintu Abi Bakr. nescaya mereka telah Assalamualaikum uh, ramai para sahabat. Waliauzu billahi waliauzu billahi taala. Baik sampai sini ada soalan ke yang berkaitan uh, tentang ada yang mesej dalam ni minta buku atau referensi yang dipakai. Uh, tadi kita dah sebut dah beberapa referensi tadi dalam Al-Mustadrak ah uh, dan sebagainya. Okay harap dicatat dan boleh uh, dirujuk tentang kisah-kisah itu. نسألان يومك أنت أفهم تفهم الحمد لله الله يبارك فيكم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا فاغفر لمشايخنا وجزيهم عنا خيرا وللمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عنا على ذكرك وشكرك وطاعتك وحسن عبادتك اللهم عنا على طلب العلم اللهم عنا على حضور مجالس العلم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم نعم منكم تقبل ورحمة الله وبركاته خير